KPM. Assalamualaikum. Anda masih bersama saya Hanif Shawn di Sukses SPM 2021 ya. Tadi kita dah belajar mengenai sains sukan. Sekarang kita tengok mata pelajaran asas kelestarian pula. Tetapi sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita hari ini, sekali lagi saya ingin menegaskan kepentingan kita haruslah menjaga SOP kerana kita harus memutuskan rantaian COVID-19. Macam mana nak buat macam tu? Nombor satu, pakai pelitup muka. Nombor dua, pastikan anda mengamalkan penjarakan sosial. Dan yang ketiga, tentunya tangan kena sentiasa bersih. Guna air dan sabun secukupnya ataupun kita guna hand sanitizer. ya. Baiklah, kalau kita nak tahu tenaga pengajar untuk asas kelestarian kita hari ini, jom kita tengok dulu profil guru. jadi sukses SPM 2021 hari ini ya dengan mata pelajaran asas kelestarian kita ada menjemput seorang guru yang istimewa bersama saya hari ini ialah cikgu Salina Syahudin yeah. daripada SMK Agama Slim River Perak Assalamualaikum yeah, apa khabar cikgu baik sihat alhamdulillah ya yeah, begitu banyak pengalaman tahun cikgu dah mengajar sekarang ni ya yeah, hampir yeah. 20 tahun hampir 20 tahun yeah. ni alhamdulillah cikgu tentunya dalam mata pelajaran kita asas kelestarian hari ni bukan kita berdua sahaja mm -hmm. kita ditemani oleh murid-murid di rumah di dalam talian juga daripada sekolah sekolah cikgu juga SMK yeah. Agama Slim River Perak jom kita tengok mana adik-adik kita murid-murid kita dekat rumah ha cuba lambai sikit assalamualaikum semua Ya tu dia saya rasa begitu bersemangat boleh-boleh kita di rumah ya. Okey, sila perkenalkan diri, saya akan sebut nama anda satu-satu. Kita bermula dengan Amirul Rashid. Di mana Amirul? Salam sejahtera, nama saya Amirul Rashid bin Azmi. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sri Ribu. Ya Amirul. Dan seterusnya kita ada Muhammad Nur Aiman. Assalamualaikum Aiman. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nur Aiman bin Muhammad Syazwan dari SMK Agama Slim River. Baiklah terima kasih Aiman. Sufi Nur Najihah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Sufi Nur Najihah binti Ahmad Sufian dari SMK Agama Slim River. Alhamdulillah seterusnya kita ada Muhammad Azri Haikal. Ah uh, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Azri Haikal bin Aznan. Saya dari sekolah SMK Agama Slim River. Ya, kita ada Ainul Syafiqah. Yang mana Ainul? Assalamualaikum, nama saya Ainul Syafiqah binti Nur Asmawi. Saya dari SMK Agama Slim River. Baiklah, yang terakhir kita ada Ibtisam. Ibtisam, perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Nama saya Ibtisam binti Tazrijal. Saya dari SMK Agama Slim River. Baiklah, Assalamualaikum, Waalaikumsalam semua adik-adik kita kat rumah. Selamat datang ya ke sukses SPM 2021 hari ini dengan mata pelajaran asas kelestarian. Ya. Tentunya kita juga ada Cikgu Salina. Cikgu, ya. boleh tak just perkenalkan sikit, apakah topik yang kita nak belajar hari ini? Okey, topik kita nak belajar hari ini berkaitan dengan kawalan. Okay, sistem kawalan ini memang ada dalam kehidupan kita pada hari ini. Okay, di mana kita ada kawalan hidrolik, di mana kamu tengok kren kan kemudian kawalan pneumatik, pintu bas, buka, tutup, okey. Kemudian kawalan elektrik, paling dekat aircon. Sekarang ni dalam studio ni ada aircon kan? Seju, ha, saya sejuk sejuk. So ha dikawal oleh kawalan elektrik. Ha, So, itulah saya ringkas. Maknanya apa yang kita nak belajar dalam topik uh, kawalan hidrolik, pneumatik dan elektrik dalam mata pelajaran asas kelas tarian ini boleh diaplikasi dalam kehidupan seharian kita ya. dan juga mungkin macam mereka yang ingin menjadi jurutera. Ya, okay, betul. engineer semua hmm. mungkin boleh diaplikasi. Ya, ya, betul. Dalam banyak bidang. Baiklah, begitu menarik Cikgu ya. ya. So, saya pasti adik-adik kat, kat rumah pun dah tak sabar dah nak tahu dengan lebih lanjut yang apa yang kita nak belajar hari ini Cikgu. Cikgu dah ya. bersedia dah? dah dah lama bersedia. Cikgu dah bersedia. Okey, mungkin saya boleh dapatkan cikgu standby di sebelah sana kejap lagi ya. Yeah. So saya pasti a murid-murid kita kat rumah tak sabar-sabar nak tahu apa lagi cikgu Salina kita yang hampir 20 tahun pengalaman pengajaran ya. Tapi sebelum tu saya rasa saya nak berehat sekejap. Saya nak minum air kejap. Tapi jangan ke mana bersama saya Hanif Shon di sukses SPM 2021. Dedek TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Dalam asas kristarian ini, Saya ada paling suka satu subtopik ni Iaitu berkaitan dengan litar pendawaian elektrik Saya minat dengan elektrik sebab Elektrik ni kita boleh aplikasikan dalam kehidupan seharian Dalam kehidupan seharian kita pun kita memerlukan elektrik saya minat uh, pelajaran asas kelestarian ni sebab saya nak jadi jurutera dan saya suka bila saya belajar bab-bab penawaran elektrik, bab-bab jari kuasa semua tu. Saya sangat berminat dalam subjek asas kelestarian kerana saya tertarik dalam bidang kejuruteraan. Subjek ini bukan sahaja dapat meningkatkan ilmu pengetahuan saya, justeru ia dapat meningkatkan teknologi di negara kita pada masa yang akan datang. Dalam masa yang sama, kita juga dapat menggalkan kelestarian di negara kita. Didik TV KPM. Ya, Assalamualaikum. Ya, kita kembali ke sukses SPM 2021 bersama saya Hanif Sean. Ya, dan hari ini kita akan belajar mengenai mata pelajaran asas kelestarian dengan tajuknya kawalan hidrolik pneumatik dan elektrik. Tapi sekali lagi saya ingin menegaskan kepada semua pastikan kita semua matuhi SOP ya dan tadi ketika kita berehat kejap dengan cikgu tadi saya dah pastikan cikgu juga telah mensanitasi tangan, saya pun telah lakukan kerana kepentingan kebersihan tangan ni untuk mengawal COVID-19 sangat penting. Baiklah cikgu kita pun dah dah ready dah cikgu Salina Syahudin ya, daripada SMK Agama Slim River Perak. Ya, cikgu betul. teruskan dengan apa yang kita nak belajar hari ini. Okey kan? baik. Terima kasih Hanif. Okay, ya. jadi ini tajuk kita pada hari ini. Okay, kita nak fokus kepada bagaimana kamu nak tackle soalan SPM 2021 nanti. Ya, yeah. jadi kita ulang kaji sedikit. Kamu belajar tentang hidrolik, pneumatik dan elektrik. So ini perkara penting. Hidrolik menggunakan cecair bertekanan, pergerakan umbuh dalam silinder. Pneumatik menggunakan udara bertekanan, melibatkan pergerakan umbuh dalam silinder. Uh, kawalan elektrik menggunakan tenaga elektrik pergerakan motor elektrik. So kita tahu perbezaannya lah. Okey, ani, boleh faham? Saya okay. nampak cecair, udara dan sebelahnya menggunakan tenaga elektrik. Iya, betul. Okey, jadi bila buat ulang kaji, pastikan pelajar dapat menguasai keempat-empat perkara ini dalam kawalan hidrolik. Okey? Ah, ha, ini sangat penting. Okey, jadi dalam kawalan hidrolik, ada empat perkara ni lah yang kamu kena catat bila kamu mengulang kaji. Okay. Kemudian, jika kawalan pneumatik, ada tiga perkara yang lebih kurang sama. Yang samalah. Cuma satu je tak ada. Hanif perasan tak apa yang tak ada? Dah satu dah hilang dah tadi cikgu. Ada empat. Yalah, apa yang hilang. <laughs> cikgu nak tanya saya nak cikgu beri-beri okay. kat rumah. Cikgu bagi formula jawapan. Formula yang tak ada. <laughs> ha, dalam pneumatik tidak ada pengiraan. Jadi tak ada formula. ya. Ha, so ini tiga perkara yang kamu kena i. Okay. Kemudian dalam kawalan elektrik, ini tiga perkara. Dia ada lain sikit sebab kawalan elektrik ni dia ada jenis litar. So dia ada litar TPT, jujukan, palam dan jogging. Nanti sebab pelajar ni dah pandai. Mereka dah belajar. So mereka tahu dah semua litar ini. Okay? Cikgu cakap pandai. Saya tengok masing-masing. Murid-murid kita tersenyum kat rumah. Yeah. Bagus tak cikgu? Semua pandai. Semua akan skor A+. Lah. Itu doa tu. Ah, ya. Yeah. Okey, so kita tengoklah, kita terus kepada soalan. Okey, ini contoh soalan bahagian A, SPM 2018. Okey, kita tengok. Okey, di sini apabila kamu dapat soalan perkara yang penting ialah kamu perlu highlight apa yang kata kunci, kata tugas yang membantu kamu dalam menjawab soalan. Okey, jadi di sini kita dah ada dah. Okey, cikgu dah highlightkan di sini. Okey, iaitu di sini ada hidrolik dan kamu perlu kenal bila ada hidrolik biasanya kita ada sistem ini okey ha itu dia punya bahagian bekalan okey kemudian soalan A nyatakan fungsi bila nak nyatakan fungsi mesti kenal komponen so komponen berlabel A okey so yang berlabel A tu yang mana yang ini okey so mesti kenal tak kenal maka tak cinta. Betul tak? Betul, cikgu. Ha, Betul. Okay. Saya bercinta dengan hidrolik, cikgu. Okey. So, B. Jika injak kolam berarah ditarik, okay, tentukan arah pergerakan omboh. Ni omboh. Okay. Jadi, injak kolam berarah tu sebab Sean tak masuk kelas cikgu, jadi cikgu bagi tahulah. Boleh, okay. cikgu. Injak kolam berarah tu yang ini. Okey. Ha, so, pada injak kawalan berarah itu, dia ada tiga kedudukan. Okey, macam ni. So, sekarang ni, Hanif rasalah agak-agaknya omboh ni, dia naik ke dia turun? Saya rasa macam naik ke atas, cikgu. Naik betul, ke atas, ya? Okey, nanti tak? kita tengok jawapannya. Okey. Okey, so cikgu nak minta bantuan pada anak murid cikgu. Okey, Azri boleh bantu cikgu. Kedudukan injak kawalan arah ini, dia pada kedudukan mana? Satu, dua atau tiga? Uh, pada kedudukan tiga, cikgu. Okey, Azri kata pada kedudukan tiga. Jadi, bila pada kedudukan tiga, bendali itu akan masuk ikut anak panah sini. Okey, nanti dia akan sambung dengan lita di sini. Okey, ha, jadi bendali akan masuk ikut situ. Okey, ha, jadi boleh tak? Bantu cikgu untuk beri jawapan untuk A dan B. Uh, cikgu nak minta tolong Ainul lah. Apa jawapan dia? Um, Okey, untuk jawapan A, uh, fungsi dia adalah untuk menyaring bendala daripada tangki. Untuk oh. B pula, hmm. jawapan dia, um, pergerakan tu dia akan naik ke atas. Okey, kita saya, tengok adakah sama. Uh, Jawapan mereka sama dengan Hanif. Dapat Hanif ni memang pandailah. <laughs> Cikgu, saya suka pelajar yang efisien ni. Kita tanya soalan A, dia bagi dua-dua ha, ha, tu, bos. Ah, bagus sini. Ha. Okey, so ah ha, betul lah jawapannya. Okey. Ah ha, menyaring bendali dari tangki. Kamu boleh juga tulis menapis bendali. Menapis cecair sebab kita guna cecair kan. Okey. Uh, boleh tulis juga naik masuk atau ke atas. Jadi betullah jawapan Hanif tadi. Betul, Pandai Cikgu. rupanya Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Okey. Okey ya, jadi ini kalau keadaan omboh ini tegak. Kalau keadaan omboh itu dia mengufuk. Okey. Kamu perlu nyatakan hanyalah keluar atau masuk, ke kiri atau ke kanan. Kalau tegak boleh tulis naik atau turun, uh, masuk atau keluar, ke atas atau ke bawah. Okey, mesti ikut situasi soalan lah. Okey, hmm. ah, ini caranya menjawab. Kadang-kadang pelajar ni dia leka kan? Yalah. Okey. Ha, <laughs> ah, jadi kita tengok soalan seterusnya. Okey, ini soalan bahagian B. Okey. Soalan bahagian B ni soalan panjang, markah banyak. Sini 11 markah. Ha, kalau tak boleh jawab, menung je lah sebelas markah tu. Sayang tu cikgu ha, banyak. Ha, itulah kan. Okey, kita lihat apa yang penting dalam ni. Okey, pertama, dia kata rajah ni adalah mesin kerja tekan. Okey, ha, mesin kerja tekan ke bawah. Menggunakan sistem hidrolik. Okey, jadi kendalian dia, omboh boleh berhenti di mana-mana kedudukan. Okey, kemudian omboh bergerak perlahan semasa menekan. Maksudnya di sini dia sehala sahaja. Okey, sehala sahaja dia perlahan. Okey. Jadi kamu kena lakarkan litar. Ha, sebab itu tadi masa ulang kaji kena tahu macam mana kendalian dan melakarkan litar. Okey. Tadi kan cikgu dah bagi tahu kalau hidrolik apa yang penting, tu? Ha, apa yes. yang patut kamu kena lakar. Basic dia kan. Okay. Jadi, mestilah boleh yang ini. Bahagian perkhidmatan bekalan ini sangat penting. Jangan salah. Kalau ini tak ada, tak ada cecair. Tak boleh berfungsi. Kalau ini tak ada pun, tak boleh. Tak berfungsi. Dengan sepatutnya lah. so semua komponen ini wajib ada. Okey, sekarang barulah kita nak jawab soalan seterusnya. Okay, kita tengok yang pertama. Berhenti di mana-mana kedudukan. Untuk kawalan hidrolik, seterusnya kita mesti sambungkan kepada injap kawalan arah. Okey, injap kawalan arah ada banyak jenis. Jadi tips dia berhenti di mana-mana kedudukan. Okey, boleh bantu cikgu? Apa injak kawalan arah kita nak guna di sini? Hmm. Ibtisam, boleh bantu cikgu? Kita guna injak kawalan arah 4-3. Okey, 4-3. Ya. Ha, pelajar dia tak boleh nak lukis sebab dia online je kan? Ha, kalau tidak, saya suruh dia lukis. Okey, so kita gunalah injak kawalan arah tiga. simbol mesti betul salah je sikit tak ada anak panah ke anak panah silap habis ah. sedekallahul azim Z kosong okay. lagi tak dapat 11 ah, lagi habis ni. habis tidak berfungsi litar itu hmm. okay. jadi mesti simbol betul ni kendalian ni mesti ada mod kendalian kita panggil okey so mod kendalian mesti ada Okey, uh, sebab dia guna empat tiga, jadi kita guna tuil yang paling sesuai. Okey, kalau empat dua, tiga dua, kamu boleh guna punat tekan. Okey, ya. Dan seterusnya, mestilah benda yang bergerak. Benda yang bergerak tu adalah silinder. Ha, jadi, apakah kawan kepada injak kawalan arah empat tiga ni? Apa silinder yang paling sesuai? Boleh bantu Cikgu Aiman? silinder berkeludukan tegak itu. Iyalah, silinder jenis apa? Kita ada banyak jenis silinder. Apa nama um, silinder tu? Silinder. boleh Aiman? Silinder. Ah, ha, boleh ke Aiman? Oh, cikgu saya sayang, tak boleh. Oh, okey, tak apa, tak mungkin dia depending kan. Iman. Ha, ha. okey. Cikgu Sil nak cuba tanya Amirul pula. Ah, ha, boleh. Rashid. Boleh. Amirul Rashid, cuba Baiklah, bantu Amiru, Aiman. Sil silinder apa ni? Ha, 11 markah uh, tau. Silinder silinder duit tindakan juga. Okey, betul. Okey, ha, silinder duit tindakan. Dan kita lukislah dalam keadaan tegak. Sebab kita nak buat mesin kerja tekan. Ha, takkanlah kita nak letak silinder tu naik ke atas. Betul. Betul. Ha, atas dah mengangkat Okey, ha, so mesti ikut dalam so alat. Okey, kemudian kita tak habis lagi. Kita baru jawab yang ni. Baru ada hidrolik. Okey. Ha, kita nak jawab yang ni pula. Bergerak perlahan semasa menekan. Mesti ada komponen yang boleh mengawal ha, mengawal pergerakan ombuh ini. Turun. Okey, ha, boleh tak bantu cikgu. Apakah komponen yang terlibat Sufi? Um, gandingan pencapnya kat dengan penghabole laras cikgu. Okey, so ha, betul. Okey, ha, so mesti ada gandingan ini. Baru dia akan bergerak ke bawah dengan perlahan. Berbola ni mesti duduk sebelah kiri. Kalau kamu buat berbola tu, oh sorry buat uh, berbola tu sebelah kanan topi sebelah kiri dia akan jadi laju turun. Okey dia turun laju naik perlahan. Okey kalau kamu nak dua hala okey sebab ini sehala je bergerak perlahan kalau nak dua hala bergerak bergerak perlahan yang ini tak payah. Ini sahaja. Ha, dia dua-dua arah pun akan bergerak perlahan. Okey so itu soalan yang berkaitan dengan lakaran litar. Ya. Yeah. Jadi cikgu harap dapat lukis dengan betul, simbol betul, litar mesti berfungsi. Ha, berkendali. Betul. Tak okay. boleh tergantunglah cikgu kalau litar tu tertinggal satu komponen seperti cikgu cakap tadi dah. Ya. Yeah. Mungkin mesin tersebut tidak boleh berfungsi Tidak ya. berfungsi. Betul. Yeah. Mesti berfungsi menepati soalan baru dapat full mark. Okay. so untuk soalan seterusnya, soalan tiga ni masih soalan bahagian B. Okay, jadi dekat sini pada rajah ni dia sebuah jet kenderaan. So dia ada silinder satu dan silinder dua. So ada dua silinder. Okay. Jadi kita lihat sini dua sistem hidrolik yang dicadangkan. Dekat sini 2,500 kg. Okay. 2,500 kg tu adalah g -sin. Jadi kena tukar kepada daya. Okey, macam mana kita nak tukar kepada daya? Uh, Aa I know, cuba bantu cikgu. Um, kalau kita nak tukarkan daripada jisim kepada daya tu kita kena darabkan jisim dengan pecutan graviti. Okey, betul. Ni ya. Ha. Okey, so kena tukar. Jadi soalan dia hitung nilai tekanan, hitung. Kira bila kira mesti ada mesti ada apa Hanif? Kalkulator cikgu. Oh iya betul. Dan <laughs> Saja, mesti ada sahaja, rumus. Saja saya kacau cikgu. Betul ha, betul. Okay. Dan kita perlu tentukan sistem iaitu pilihlah sistem yang sesuai. Kita ada dua sistem ni. Ha, tak semestinya dua-dua tu boleh. Ha, kita nak cari yang boleh. Okay. so biasanya cikgu akan cadangkan pelajar mesti buat dalam bentuk jadual. Okey, letak sistem A, sistem B. Kemudian, kamu kira. Bila kira, letaklah for formula. So, ini adalah formula untuk tekanan. Hmm. Okey, mesti ingat formula tadi. Okey, kemudian ini adalah bagaimana kita nak tukar kepada daya. Okey, cikgu bagi masa satu saat aja untuk kira. Berapakah tekanan ni? Cepatlah Hanif, tekan kalkulator. Ni <tuk> dapat cikgu, tadi 2500 kg, kita nak darab dengan pecutan graviti iaitu 10. 2500 darab 10 maka jawapan ni 25000 Newton. Okay. Ha saya ha. tengok cikgu je, saya tak tengok papan dia. Ya. Yeah. Ha. Okey, <tuk> cikgu sini. nak ha, sekarang ni cikgu nak tekanan lah. Tekanan sistem A dan sistem B yang kita kira bila dia angkat 25000 25, Newton. Okey, boleh bantu cikgu untuk berikan jawapannya. Azri boleh bantu cikgu? boleh cikgu. sistem A 125 kilo pascal. Okey, sistem Dan B. Sistem B 156.25 kilo pascal. Okey. So, ha, itulah jawapannya. Dan mesti ada langkah kerja. Wajib ada. Okey, kenapa kita letak dalam kilo pascal? Sebab dalam soalan kita ada kilo pascal. Kita mesti banding benda yang sama, ciri-ciri yang sama. Okey, dekat sini pun ada dua. Nampak cikgu bulatkan dua tu? Itu sebab kita gunakan dua silinder. Jadi luas ni mesti darab dengan dua. Okey. jadi kita bandingkanlah yang kita kira dengan sistem tekanan dalam sistem yang diberi. Okey. Hanif rasa yang mana? Sistem mana yang paling yang boleh angkat? Sistem mana yang boleh angkat cikgu? Ah, ha, yang boleh angkat kenderaan tu. Baiklah daripada perhatian saya saya tengok sistem A 125 Pascal, yang B 156. Kemungkinannya sistem B cikgu yang lebih kuat. Sistem B yang lebih kuat? Ha, yeah. Okey, itu jawapan Hanif. Kita tengok apa jawapan anak murid cikgu yang bijak pandai ni. Boleh. Okey, uh, boleh cikgu minta bantuan Ibtisam. Sistem A, cikgu. Ah, sistem A, Padalah Hanif. Padahal dia orang tersenyum-senyum, cikgu masih saya jawab sistem B masing-masing. Eh, tak apa, bagi peluang ya, eh, okay. Okey, kan? ah, sistem A, Hanif. Kita kena tengok nilai dia ni nampak, maksima dia 150. Sini 125 sahaja. Kalau kita guna sistem B, pecahlah sistem tu sebab tekanan dia melebihi had maksima. Sistem A. pecah, kereta pun terbang, cikgu hmm, saya rasa. Habis semua terbang. Betul, cikgu. Okey, so sistem A mesti kuatkan jawapan kamu dengan memberikan justifikasi, alasan kita mesti kata tekanan yang dikira kurang daripada had maksimal sistem. Okey, ha, jadi itulah antara jawapan yang kamu kena berikan. Menarik, cikgu. Cikgu kan saya rasa dengan jawapan saya yang salah tadi dengan sistem yang salah. Mungkin kalkulator saya yang rasa salah lah. Saya nak berhenti rehat sekejap lah. Cikgu boleh tak? Saya nak pergi cari kalkulator baru. Ya, ya? kita sedut okay. udara. Baiklah. Sambil saya cari kalkulator baru, jangan ke mana-mana. Ya. Kejap lagi kita akan sambung ya, di sukses SPM 2021. Okay. TV KPM TV KPM. Ya, saya tengah kalibrasi balik kalkulator dekat otak saya dia ya. Anda masih bersama kami di Sukses SPM 2021 ya. Habislah tadi saya jawab jawapan yang salah tu sistem A, sistem B. Mama kalau mak saya tengah tengok ni, oi, lemak kena tarik pelat dengar nanti ya. Baiklah, hari ini kita tengah belajar, belajar mata pelajaran asas kelestarian dengan tajuknya kawalan hidrolik pneumatik dan elektrik dan kita ni punya tenaga pengajar yang begitu kelakar lah saya rasa ya Cikgu Salina Syahudin daripada SMK Agama Slim River Perak yeah. dan juga ditemani oleh murid-murid daripada sekolah yang sama ya Baiklah Cikgu teruskan apa lagi yang kita nak belajar ni Okey kita nak sambung soalan tadi tak habis lagi oh, tak habis sebab lagi. Dia bahagian B panjang Okey. Berapa, berapa, markah Cikgu yang pertama tadi 11 markah 11 markah ini 3 markah 14 markah jadi selalunya dia 10 hingga 15 markah Begitu eh, banyak cikgu aa, ya. yang betul-betul kalau fokus insya-Allah dah boleh skor ya, dah ni. Ya, boleh skor. Okey, kita lihat soalan ni. Okay, tentukan sama ada kita nak ganti kepada sistem pneumatik sesuai ataupun tidak. Lepas tu berikan alasan. Jadi tengok ada tiga markah sini. Jadi kamu kena tahu berapa alasan yang kamu kena berikan. Okey, boleh tak bantu cikgu dengan jawapan untuk B ini? Uh, Rashid, boleh bantu cikgu? Ah uh, boleh. Okay, uh, isi dia, fakta dia tidak boleh. Dan isi yang pertama sebab dia tidak boleh melakukan kerja berat dan dia tidak boleh melakukan kerja separuh jalan. Okey, kita lihat. Okey, uh, tidak boleh, tidak sesuai. Okey, ha, uh, so betullah. Kemudian kamu kena berikan minima dua alasan. Kerana sini tiga markah. Okey. Jadi satu, dua, tiga biasanya lah. Okey. Ha, dia macam tu. Jadi jangan bagi sikit. Bagi lebih tak apa. Nak senarai sampai empat, lima pun boleh. Okey. Ha, so biasanya kita galakkan pelajar ni beri lebih jangan beri kurang. Betul. Ya. Okey. Kita tengok soalan Uh, keempat ini. Ha, ini soalan bahagian A. Bahagian A ini dia simple je. Markah sikit-sikit je. Tapi sikit pun kalau banyak tak boleh jawab jadi banyak juga markah yang hilang kan? Ini bazir juga cikgu hmm. kalau macam tu. Okay. So di sini dia diberi simbol komponen pneumatic nak, dia nak nama komponen. Ha, di sinilah kalau tak kenal maka tak cinta. Betul Hanif. lagi cikgu. Ha. Saya dah bercinta dengan asas kelestarian ni. Itulah. Ha, nanti ha cikgu bawa... dah lama bercinta dengan subjek ni. <laughs> nanti bawa balik tanya orang rumah mana ni asas kelestarian buku teks cikgu. Okey. Ha. Okey, so sekarang ni tengok simbol ini dan berikan namanya. Okey, bantu cikgu dengan jawapannya ini. Ah uh, Aiman. Boleh bantu cikgu? Ah uh, boleh cikgu. Kalau tadi saya salah, yang ini saya betul. Okey. Oh, saya suka semangat Aiman. Okey, yang, yang atas tu nama komponennya adalah silinder rod kembar. Makala yang bawah tu injap penyekat sahaja. Okey. So, betul jawapannya. Ah, tanya Aiman. Okey, bila nama nama mesti tepat, ejaan mesti betul, nama mesti lengkap seperti mana dalam buku teks. Kalau satu komponen ada dua tiga nama, kamu boleh guna mana-mana nama. Okey, mana-mana. Dia betul aja. Okey, ya, kita tengok soalan seterusnya. Okey, masih soalan bahagian A, masih lagi kawalan pneumatik. Di sini dia beri dua komponen dalam rajah. Okey, komponen ni satu, ini satu. Dia suruh kenal pasti komponen. Okey, berdasarkan kategori inilah untuk pengawalan dan pemindahan tenaga. Okey. Ha, Agak-agak Hanif boleh ke jawab soalan ini? Saya rasa saya tahu jawapan ini cikgu okay. tapi saya pasti murid-murid kita di rumah lagi nak mencuba. Ha. ha Okey, kita bagi peluanglah kan. Okey, cikgu minta tolong Sufilah untuk Silakan bernicu. Sufi, tolong jawabkan untuk saya. hmm. hmm. Okey, yang A tu komponen B, manakala yang B tu komponen A. Okey, so ah ha, betul jawapannya. Okey, bila kamu jawab di sini, dia dah beri label. Jawab je ikut label yang diberi. Tak perlu tulis nama komponen yang sebenar. Nama sebenar dia. Okey, ah ha, macam Hanif lah kan, tak payah tulis nama Hanif. Ha, tulis je h okey ha macam itulah. kenapa tiba-tiba saya cikgu ha, ha. nama macam mana hanif ha. dia bersama cikgu ha, di sini betul. dalam studio okey ha, tapi saya setuju dengan jawapan sufi Ini memang sebenarnya saya nak sebut tadi oh. A, b ha macam kan, tu, boleh betul. nampak kan hmm. ha, okey ya so pastikan kamu tulis apa yang dilabel. Okey, ya Okay, kita tengok soalan seterusnya ha, soalan ni agak mencabar minda hmm? ya yeah, jadi soalan ni dia kata di sini dia nak pam air mengikut masa yang ditetapkan dia suruh nyatakan komponen yang boleh mengawal motor secara automatik. Dekat sini tak ada pun komponen yang dilabel apa-apa. Yang ini kamu memang kena beri nama komponen itu. Komponen yang bertindak secara automatik tanpa kawalan manusia mengikut masa. Okey, itu untuk A. Untuk B, dia nak Swiss. So dia mereka belajar banyak jenis Swiss dalam kawalan elektrik. Okey, ini kawalan elektrik. Macam mana nak tahu kawalan elektrik? Sebab ada perkataan mengawal motor. Okey, bila mengawal motor memang kawalan elektrik. Okey. Jadi dia nak Swiss yang menghidupkan motor pump bila paip air dibuka di mana pam tu kita letak dekat titik A. Titik A tu ini adalah saluran paip. Okey, saluran paip. Okey, jadi sekarang ni boleh tak beritahu cikgu, apalah jawapannya untuk A dan B ini? Mari bantu cikgu Ainul Um, okay, untuk A ni sebabkan dia kata uh, masa yang ditetapkan, so kita kena uh, apa komponen yang diperlukan adalah pemasa. Untuk B pula, Swiss yang diperlukan ialah Swiss aliran. Okay. Ha, jadi betul jawapan Aino tu. Sebab betul lah. Explanation dia tadi sebab ada masa ni. Betul. So kita perlukan pemasa. Bila, kenapa pakai Swiss aliran? Kerana bila kita buka pipe air, air itu me mengalir. Dan air mengalir kita letak di sini kita punya pam. Jadi pam tu dia motor tu detect air yang mengalir. Okey ya. Okey sekarang kita nak lakarkan simbol Swiss. Kalau kat sini salah, kat sini pun salah. Oh. Okey jadi sini mesti betul, barulah sini betul. Berkaitan. Ah, ya berkaitan. So lakarkan simbol Swiss yang anda nyatakan di B. Jadi sekarang ni kita nak lakas simbol Swiss aliran Swiss ni ada dua keadaan lazim terbuka atau lazim tertutup. Okey, cikgu nak tahu lazim terbuka ke lazim tertutup kita nak gunakan Azri boleh bagi tahu? Ah boleh cikgu kita gunakan Swiss lazim terbuka. Okey, Swiss lazim terbuka so gambar dia macam nila. Okey, sebab apa lazim terbuka? Sebab sebelum tu dia tak beroperasi. Jadi bila kita sambung dengan lita, lita ni tak lengkap. Okey? Ha, kita lengkapkan bila ada air mengalir. Baru dia akan tutup. Baru motor berjalan. Okey? Ha, so ingat kena tahu kendalian setiap komponen. Okey, fungsi setiap komponen. Okey, kita lihat soalan ketujuh. Okey, di sini Lita kawalan TPT. Okay. Kenal pasti dua komponen putus lita secara otomatik juga. Maksudnya bukan tindakan manusia. Dia tindakan dalam lita ini sendiri. sendiri. Okay. So apakah jawapan yang dapat kamu berikan di sini? Boleh bantu cikgu. Um, Aiman. Uh, boleh cikgu. Uh, satu komponen yang pertama uh, PLM. Kepada yang kedua boleh GBL. Ha, okey, PLM GBL. Sebab letak. yang ini kena ada manusia yang tekan. Itu secara manual ya cikgu yeah. ya. Tapi okay. PLM dan GBL memang automatik. Okey, okey, okey. Jadi yang ini ah ha, bila ini berfungsi baru yang ini berfungsi. Okey, jadi tak kisah kamu boleh letak PLM bawah, GBL atas, tak kisah. Okey, dia tak ada urutan. Okey, kita lihat soalan 8. Ha, di sini mesin kacau dodol. Ini kendaliannya. Okey. So kita tengoklah apa soalannya. Dia suruh lakarkan litar kawalan elektrik. Okey. So dia nak motor berkendali, maksudnya motor on PN tekan. Okey, motor off. Yang ini off bila kita tekan PH. Okey, on off sahaja. Okey, jadi yang pertama ni kita nak lukis litar apa agaknya? Um, Ibtisam, boleh bantu cikgu? Kita pakai litar TPT, cikgu. Okey, so inilah rupa litar TPT. Pastikan simbol ini betul. Critical ya. Ha, simbol ni mesti betul, mesti ada label. Okey, kalau sini label P, sini pun mesti P. Jangan sini P, sini letak P1. Salah boleh. Okay? Ha, kemudian kita kena buat talian lampu. Selain lampu pandu merah, apa kita nak letak komponen di sini supaya dia menyala bila motor tak on. Motor mati. Okay. Apa komponen kita nak letak di situ? Boleh bantu Cikgu Sufi? Kita letak penyentuh lazim tertutup Cikgu. Okey. Ha, so betul lah. Kita hmm. letak penyentuh lazim tertutup tutup. Ini tips dia. Okey, ha, ini menyala, ini mesti tutup sebelum motor berkendali. Okey, untuk yang ketiga, lampu pandu hijau bila motor on, motor hidup baru dia menyala. Okey, jadi kita selain daripada letak lampu pandu hijau, apa komponen kita nak letak di sini? Uh, boleh bantu cikgu? Um, Ainul. Um, kita letak uh penyentuh lazim terbuka. Okey. letak penyentuh lazim terbuka. Ini memang tips. Lah. Okey. Ha motor mati mesti kawan dengan tertutup supaya dia menyala. Okey. Untuk hijau menyala bila motor hidup kawan dengan yang terbuka. Label mesti sama. Ini mak, ini semua anak. Ha, Okey. macam cikgu cakap tadi ni sistem yang digunakan untuk mesin uh, pengacau dodol ya. Eh? Hmm. Seperti blender juga boleh? adakah ha, sistemnya ya? hampir sama? Ah ya yeah ya. ha. betul. Ha, banyak alat elektrik kita gunakan sistem kawalan. Sistem kawalan ya. Okey. Ha, so kita lihat di sinilah. Kita ada soalan bahagian B. Di sini kita ada dua litar. Kamu kena buat pilihan. Ya. So kita kena pilih litar yang paling sesuai. So kita kena buat perbandingan setiap litar. So banding litar A dengan litar B. Okey, cikgu nak tanya. Dia nak P ni menghidupkan motor A, A1. So tengok yang warna pink. Okey, talian warna pink. Okey, boleh bantu cikgu Rashid? Boleh ke motor M1 tu hidup? Motor Kalau P M1 tu ah kan? ha, boleh hidup ke? Okey, boleh hidup ya hidup. Okey, yang ini pun hidup. Okey. Kemudian, talian yang kedua, boleh ke sebab dia berkaitan dengan gegelung TR ni? Okey, so kita tengok yang kat sini. Boleh ke gegelung TR ini berkendali pada litar A dan litar B? Okey, boleh bantu cikgu untuk jawapan ni? Um Azri. Boleh cikgu. Untuk litar A dia tak berkendali dan litar B dia akan berkendali. Okey. So yang ini dua-dua okey. Okey. Untuk yang ketiga. Talian biru. Kita tengok ayat sini. Sebab dia berkaitan dengan geg gegelung P2. So yang ini. Menghidupkan motor M2. Okey. Litar A dengan litar B itu. Boleh ke gegelung P2 itu beroperasi? Aa, boleh bantu cikgu. Ibtisam. Litabi tu. Litabi tu dia lita boleh menyalin. Ah, okey, lita A boleh berkendali tak? Ah tak. Okey, yang ini tak. Yang ini boleh. Jadi kita dah nampak sebenarnya jawapan dia. Lita mana yang boleh, lita mana yang tak boleh. Betul cikgu kan? Ah, Jadi ada. seperti mana cikgu kata, bila ada dua sistem buat dalam bentuk jadual. Baiklah yeah. cikgu, sebelum kita tengok lagi jadual ni antara lita A dengan lita B dan juga komponen-komponen yang berbeza tadi saya rasa yang kat rumah pun mungkin nak berehat sebentar ya sebab mungkin nak ulang kaji dengan lita-lita apa hmm. yang cikgu kita nak ajar hari ini. So jangan ke mana-mana, pastikan anda masih bersama kami sukses SPM 2021 kita berehat sebentar saja. Didik TV KPM TV KPM Ya masih bersama saya Hanif Shawn di Sukses SPM 2021 ya. Saya saya mengharapkan anda semua masih lagi menjaga SOP di rumah dan juga kita memang sudah tanggungjawab kita lah sama-sama nak putuskan rantai COVID-19 dengan kes yang tinggi-tinggi ini. -tinggi But insya-Allah nanti kita boleh menang dengan COVID-19 ini. Hari ini kita belajar asas hari ini, minta maaf, hari ini kita belajar asas kelestarian ya, kawalan hidrolik, pneumatik dan elektrik dan kami membawakan Cikgu Salina Syahudin daripada SMK Agama Slim River Perak sama kami hari ini macam-macam dah cikgu kita belajar hari ini yeah. saya pun saya pun sendiri belajar mengenai litar lalita litar, -litar B mengenai jack tadi hidroelectric semua benda pasal turbin motor semua cikgu apa lagi yang cikgu nak kongsikan dengan kita hari ini Okey, kita nak selesaikanlah. Soalan kita ni tak habis lagi kan? Tak habis kan? lagi. Habis-habis saya -habis. memang potong cikgu separuh je Yalah, soalan tadi. Ha, Tapi tak apa ha, cikgu betul sebab betul. Betul betul. Bila saya nak tengok jawapan ni sebab markah betul-betul yeah. banyak markah. Silakan ha. cikgu. Okey, bila soalan bahagian B ni markah dia banyak dan bila kamu nak jawab soalan, kamu mesti tengok jugalah markah yang diperuntukkan ini. Okey. Ha, jadi Uh, tadi kita dah bagi tahu, cikgu dah bagi tahu, layout dia mestilah kamu buat dalam jadual. Dia sebenarnya ruang jawapan yang diberi tu tak ada jadual pun. Tapi biasanya cikgu dah lama mengajar kan daripada pengalaman mengajar. Jadi kita nak pelajar tu biar beri jawapan yang kemas. Ha bila orang tengok pun orang baca, oh boleh faham jawapan dia. Bila buat perbandingan, biasanya kita suka buat perbandingan sebelah-sebelah kan kalau macam Hanif pun masa nak pilih girlfriend dulu kan ha so kalau ada dua tiga kita mesti letak dia sebelah-sebelah dalam bayangan kita insyaallah ha, so ya? tengok ciri-ciri ya? ha, yang betul tapi kena kita ada dinding suka. cikgu antara ha, dua betul. tu ha kalau tak habis saya ha, Kalau But, tidak cikgu. habis tarik rambut <laughs> saya setuju cikgu kena letak macam ni senang nanti apa pemeriksa pun nak cari nak cari point ya, nak bagi markah kan betul ha, ya. kita sebenarnya bila menjawab soalan pelajar kena letakkan diri mereka seperti mereka itu adalah orang yang memberitahu sesuatu. Kita kena anggap orang yang membaca jawapan kita itu, dia tak tahu apa-apa. Ha, dia tak tahu apa-apa. Bila kita, dia baca jawapan kita tu dia akan faham apa yang kita nak sampaikan. Okay, selalu pelajar ni dia akan anggap macam ni. Oh tak apa. Orang yang periksa kertas kita tu adalah cikgu. Ha, cikgu tu dia dah pandai. Tapi kita kena letak bahawa kita ni nak ajar orang apa yang ditanya. Ha, itu yang sepatutnya pelajar letak dalam minda bila menjawab peperiksaan. Betul. Saya ya? rasa tip ni penting juga untung belajar-belajar kita juga daripada SMK Agama Islam River Perak dapat cikgu yang mengajar macam ni. Betul cikgu? Ya, apa apa Betul. kita kena gunakan apa pengalaman kita mengajar tu kita sampaikan pada pelajar. Setuju, itu cikgu? Setuju cikgu. Ya. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, okey kita dah letak dalam bentuk jadual. Jadi kita mesti letaklah namanya di atas sini. Litar A, litar B. Okay. Jadi kamu kena present lah tadi kita dah analisis kan litar kita. Yang mana boleh beroperasi, yang mana tak boleh beroperasi. Ha, jadi kamu kena present. Oh, sorry. Okay. Kamu kena present jawapan kamu begini. Okay, ya. Ha, so kamu tak boleh tulis ha, tidak boleh beroperasi. Tak boleh. Kena beri justifikasi. Sebab kenapa dia tak boleh beroperasi? Ha, kalau tadi talian yang pink tu dua-dua boleh beroperasi. Tetapi talian kuning dan talian biru, litar A tak boleh beroperasi. Litar B sahaja boleh beroperasi. Okay, jadi, kamu kena nyatakan kenapa talian itu tidak boleh beroperasi. Ha, inilah antara sebab-sebabnya. Okay, ha, jadi, kena jelaslah. Kamu ini ayat standard Cikgu cikgu kan. Ha dengan pengalaman yang ada, pelajar jawablah guna ayat pelajar yang memberi maksud yang sama. Okey, ha biasanya memang kita sebutlah gegelung TR tidak menjadi elektromagnet. Okey, bila uh, penyentuh lazim tertutup P menjadi terbuka. Ha boleh, buatlah macam mana pun janji memberi maksud yang sama. Okey, ha jadi kat sini bila kat sini tidak Sini pun tidak. Okey. Um, sini pun tidak. Ha, dekat sini semua menjadi. Okey. Menjadi, menjadi, menjadi. Maksudnya Wah. beroperasi. Dan macam baca doa cikgu. Semoga ha. menjadilah awak. Semoga menjadi. Ya. Setuju cikgu. Okey. Jadi maksudnya kita dah dapat jawapan kita. Betul. Untuk itu. kita pilih paling sesuai ini. Ha, yang paling sesuai. Jadi jawapan kita mestilah hanya ada satu sahaja yang paling sesuai suai. Jadi boleh bantu cikgu dengan jawapan ini. Agak-agaknya Hanif rasa mana yang paling sesuai? Tentunya liter B, cikgu. Sebab litar? katanya menjadi di situ. <laughs> ha. Okey. So kita tengok apa jawapan anak murid cikgu yang tersayang ni. Okey, boleh bantu cikgu uh, Ainul. Um, jawapan dia, liter yang paling sesuai ialah liter B. Okey betul. Saya okay, dapatlah so... perbetulkan kesalahan saya tadi cikgu. Iya yeah, ha. betul. Okey so di lah yang paling sesuai. Lima markah. Okey. Ha, jadi itu itu serba sedikit tips daripada cikgulah berkaitan dengan soalan ini. Tetapi sebenarnya dalam kawalan pelbagai bentuk soalan boleh keluar. Okay. Jadi yang penting bila kamu belajar, kamu mesti menguasai apa yang cikgu beritahu awal tadi. Okay, kalau kawalan elektrik, mesti menguasai simbol komponen dia tu, jenis-jenis lita, lakaran lita, kendalian. Kalau kamu tulis kendalian, kendalian mesti tulis ikut proses dia. Mesti. Yang mana pertama, yang mana kedua, yang mana ketiga. Sama je untuk ketiga-tiga lita. Okay. kemudian apa lagi? Pengiraan. Bila buat pengiraan, pastikan tulis formula. Okey, ha pengiraan ni formula dia senang aja kalau hidrolik. Sebenarnya tiga je formula utama. Satu formula daya sebab daripada daya kita boleh cari tekanan. Kan? Ha betul. sebab dia daripada daya F sama dengan P darab A, betul Hanif? Betul je Ha jadi kalau nak cari tekanan, kita ubah ajalah. Okey? Ha kemudian kita ada formula kerja. Kan? Ha formula kerja ni berkaitan dengan Jarak ada jarak ada kerja macam sekarang kalau saya berjalan ke depan adalah kerja dilakukan kalau saya duduk diam je kurang kerja ah ha, tak ke. adalah kerja kan ha, okay kemudian kita ada formula kuasa kuasa ni berkaitan dengan masa ha, sebab itulah kita kira uh, pengiraan ini kita kira dalam hidrolik sahaja okay ha, yang kawalan lain tak ada pengiraan. Betul cikgu okay. saya sangat menarik. Banyak juga tips-tips yang cikgu dah kongsikan tadi. Cikgu, mungkin kan adakah cikgu atau kita nak adik-adik kita dekat rumah yang tolong memberikan rumusan sedikit apa yang kita telah belajar hari ini? Okey. Boleh. Cikgu ha, ada itulah. siapa nak menjemput? Okey, jadi bila dah belajar kan, mestilah pelajar yang memberi rumusan kenapa pula guru? Betul. Sebab betul mereka itu, yang patutnya mendapat hasil pembelajaran itu. Okey, cikgu nak jemputlah. Ada sesiapa volunteer nak uh, nak bagi rumusan? Ah. Ha. Ada? Ah ha, tak apa. Cikgu pilih. Ah ha, ha. okey, Rashid. Terima kasih. Okey, yang first kita kena lukis simbol um dengan lengkap. Simbol tu kita kena lukis dengan sempurna. Okey, yang kedua kita perlu baca soalan dan kita kena gariskan kata kunci yang soalan uh, nak. Nah, itu saja daripada saya. Okey, ada setuju. lagi yang nak memberi remusan? Ya. Yeah. Ha. Atau mungkin cikgu, cikgu okey. Ya. Yeah. Atau mungkin cikgu boleh bagi tips terakhir sebelum kita okay. akhir rancangan kita hari ini. Okey. So tips terakhirnya bila dapat kertas soalan, bacalah dengan baik dan highlightkan kata kunci, kata tugas dan apa yang diperlukan dalam soalan dan cikgu doakan semua dapat skor A e plus dalam asas kelestarian Amin. amin. Insya-Allah cikgu betul tu. Ya. Yeah. Cikgu saya ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak ya atas mata pelajaran asas kelestarian kawalan hidrolik, pneumatik dan elektrik kita belajar yeah. hari ini. Saya juga ingin berterima kasih kepada murid-murid di di dalam talian ya yeah, daripada pelajar SMK Agama Slim River Perak juga dan juga kepada mereka yang di rumah terima kasih kerana bersua dengan kami petang ni di sukses SPM 2021. Nama saya Harif Shaw. Insya-Allah kita akan jumpa lagi di Didik TV KPM. Didik TV KPM Saya Noraza binti Zainal Abidin, ibu kepada Amirul Rashid bin Azmi. Saya berharap beliau akan mencapai keputusan yang paling cemerlang untuk SPM 2021 ini dan mengharumkan nama SMK Islam River. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syazwan bin Muhyiddin, bapa kepada Muhammad Nur Aiman bin Muhammad Syazwan dari SMK Islam River Perak. Harapan saya adalah agar anak saya mampu untuk menjadi anak yang soleh serta menjadi sumber inspirasi kepada kejayaan adik-adik yang lain. Saya juga berharap anak saya serta calon-calon SPM yang lain kekal kuat dan tabah dalam menempuh segala dugaan dan rintangan untuk memperolehi keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021. Kepada para guru, terima kasih diucapkan ke atas segala usaha dan komitmen yang telah diberikan untuk memastikan kejayaan anak-anak ini. Terima kasih.